Okey, Assalamualaikum bang. Ya, salam. Tanya sikit bang, kita kat Slim ni kan, kita tengok ramai orang datang ni. Tanya, apa yang patut diorang sediakan kepada diri diorang untuk masuk ke alam pekerjaan? Yang pertama, kita kena tahu apa kerja yang kita nak buat. Abang mana yang kita nak pergi. Kita kena tahu di mana arah tuju kita nak pergi ke mana, apa yang kita nak buat. Sekarang ni banyak diorang risau yang mana orang dah 20 lebih tapi tak bekerja lagi. Itu ada tak sikit nasihat? Bagi saya 20 lebih kan tak bekerja lagi, satu masalah tu sebenarnya. Satu masalah. Bawa kita kena kerja. First job tu paling penting. Sebab apa? Pengalaman kerja. Sekarang ni kalau kau ada degree master sekalipun, sedangkan kau tidak ada pengalaman, ada betul juga. Pengalaman tu sebenarnya tak dapat dijual di mana-mana. Tapi sekiranya anda bekerja, anda ada pengalaman, anda ada degree, anda ada qualification yang baik, anda akan menjadi seorang pekerja yang contoh dan yang terbaik. Alright, okay, thank you bang. Thank you. Bagaimana? Bagi tips sikit cerita dari DJ Radio Berjaya. Okey, sebenarnya saya ni tak adalah hebat mana jadi pejabat radio. Dalam hidup ni sebenarnya kalau nak berjaya, buat ikhlas apa yang awak suka. Sebab sebenarnya kalau kita nak fikir cakap orang kan, contoh kita kata kita nak jadi pelawak lah. Apa jadi pelawak tak ni? Kita nak jadi ustaz lah. Apa jadi ustaz? Mesti ada orang tu kan? Mesti ada punya. Dalam dunia ni, orang punya cakap, awak jangan ikut. Awak ikut cakap orang sampai bila awak tak berjaya. Ke mana nak start? Ada orang nak edit DJ. Apa yang patut dia buat untuk start? Okey, kalau macam ajak mula dengan baca-baca benda yang ada kat tepi jalan. Contoh signboard, baca dengan nada laju dan cuba jadikan dia satu ayat. Satu tempat? Jangan satu tempat. Okey, inilah. Okey. Kau boleh baca siaran luar kita bersama dengan Syuk ajak Nafizi di siaran luar. Benda ni Practice dia praktis benda tu je. Kau praktis macam tu. InsyaAllah kau boleh jadi DJ. Tak apa-apa berjaya lah. Thank you bang. All the best. Alright, Tok. Kan jalanku segalanya, percaya hingga ke akhirnya. Tak terkata, tak tersangka, aku jatuh. Okey Pak Nil. Hai. So nak tanya, boleh tak bagi tips untuk berjaya sikit? Tips untuk berjaya? 3 tips. 3? Subhanallah. Okey, setinggi mana awak pergi pun, tempat jangan lupa. Tempat permulaan jangan lupa. Itu adalah orang berjaya. Lagi satu ialah kita kena banyak berdoa. Untungnya kita, terutama orang Islam, kelebihan kita daripada orang yang lain ialah kita boleh berdoa dan kita boleh cakap dengan Tuhan. Dan yang ketiganya, Pak Ni rasa adalah kalau kita doa sahaja tanpa usaha tak boleh jadi. Betul kan? Okey Pak Nil, thank you. Lelaki memang semua bisnis stereotype. Adakah dia maharaja? Engkau saja segala-gala, engkau yang Tanya untuk Abang Elia. Terima kasih banyak. Boleh bagi saya nak buat menulis sendiri. Okey, menulis lagu. Boleh bagi tips sikit. Okey, tips saya untuk menulis diri, kena angan-angan kena buat. Banyak tengok movie untuk cari inspirasi. Tengok movie, baca novel atau apa-apa yang boleh bagi kita inspirasi. Sebab kita tak tahu apa yang akan berlaku dalam life kita, life orang lain. So, benda tu semua boleh ambil jadi satu inspirasi. So, keep on doing. Thank you Rob. With Meet Thousand here, the man, the one and only. So support this guy. He got some cool content, and obviously Free says whatever it is. Thanks man. What peace? What peace? I say what peace? What peace? I say what peace? What peace? I say what peace?
Assalamualaikum. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Thank you so much yang sedang menonton. Okey, saya Fauzan, okey, host anda untuk What Telah Happen. Alright, Alhamdulillah sekarang adalah What Telah Happen di season 2, episod yang kedua. Okey, so how are you guys? Sihat ke tu? Okey, apa cerita? Alright, mungkin korang boleh komen, okey, sama ada korang menonton ni di Facebook ataupun YouTube aku ataupun maybe Facebook Sesta 16. Okay, please let me know in the comment. Okay, so kita berkenalan lah. Okay, aku tengok ada few yang sedang menonton sekarang. Okay, thank you so much for being here. And juga tak lupa kepada yang mungkin menonton ni after kita punya live session. Okay, recording session, recording punya part di YouTube ataupun Facebook, right? Oops, sorry, okay, sentuh sikit itu. Alright, okay. So please let me know siapakah korang, okay. Mungkin kita ada orang baru, okay. Adakah korang first time menonton What Telah Happen punya show, okay. So selalunya aku kena tanyalah sebab bila aku ajak guest baru, selalunya akan ada audience yang barulah. Okay, that's why aku nak tahulah. Okay, maybe korang tak pernah first time tengok What Telah Happen. So my name is Fauzan. Okay, so What Telah Happen ni sebenarnya aku dah run sejak 2017. Okay, which is aku usually interview artis lah, okay, macam korang tengok intro tadi. But since kita dalam quarantine, okay, so pada awal tahun ni aku decide untuk run balik What Telah Happen. Dan aku nak interview, my friend, okay, ataupun kenalan ataupun orang yang mempunyai ilmu juga, okay, orang yang ada ilmu ataupun cerita, okay, yang menarik untuk di-sharekan lah, alright. So bersembang pasal lockdown, okay, ataupun quarantine, okay, so kita akan ada lockdown 1 Jun ni. So I'm praying that you guys ada a great time juga, okay, jangan stress, jangan depress, I tahu betapa depressingnya duduk di rumah, especially ada yang berjauhan daripada family, okay, yang duduk sorang-sorang. So if you guys need help, please seek help, okay. So kalau korang menonton pada season 1, I have a friend yang work dalam industri yang pasal mental health. So if you guys need help, you guys boleh tanya aku lah. Okay, DM me on IG, Facebook ke. Okay, so semua channel nama dia samalah, Meet Fauzan here. Okay, so pasal lockdown lagi, I have a friend yang guest hari ni lah. Okay, yang aku rasa agak interesting. Okay, kenapa dia bekerja di satu company ni, okay, during pandemic ataupun during lockdown. Okay, so dia bekerja pasal dalam bidang kereta, kenderaan, okay. So I'm thinking like, bukan masa zaman pandemik ni orang tak pakai kereta ke? So why you in this industry bro kan? So dia ada reason dia, okay, but nanti kita nak tahu lebih, you guys boleh tanya dia soalan-soalan, okay. So please just tanya any soalan, okay, aku akan baca satu-satu dan aku akan up timing yang sesuai lah, okay. Dia tak semestinya tunggu habis rancangan baru tanya ke apa. So if I think is proper untuk aku upkan soalan tu, aku akan upkan. And don't worry, usually aku akan upkan semua soalan. Alright, okay. So tanpa membuangkan masa lagi, okay, aku tengok my guest pun dia dah macam tak tenteram gitu, okay, dia tak sabar. Alright, so kita menjemput Alif Azman. Assalamualaikum bro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar saudaraku? Woi, baik, alhamdulillah. Woi, lemah lembut lah abang ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita baru habis kita punya PKP dan memulakan PKP yang baru, so seharusnya perlu mengharap dengan waktu yang lebih positif kan. Ya, betul. Okay, and I think this is a new normal yang mana kita kena bersembang through maya, okay, which is mungkin few years back mungkin tak sangka-sangka kan macam ni terjadi. And you baru dapat first dose of your vaccine, okay, betul? Yes. And how did Alhamdulillah. It was excruciating. It was tiring. Okay. It was beyond my expectations. Alright. Macam setengah orang ni dia dapat simptom yang berlainan. So ada setengah tu jenis, for example, some people say that when you get Pfizer for the first dose, you don't get the symptoms as much. But for AstraZeneca, it's the opposite. You get more of the symptoms on the first dose. When you put the second dose, that's where it flips. For Pfizer, you get more of the symptoms, and AstraZeneca less so. I see. All in all,
the symptoms for the vaccine is just very mild as compared kalau you dapat COVID tu sendiri. Okay, betul, true, that's true. Bayangkan if dapatkan vaksin dia tu yang sepatutnya memulihkan kita, membuatkan kita sepenat itu, sesakit itu, bayangkan the real thing. And with cases going more than 9,000 a day, it's crazy. You just have to protect yourself more. Yeah. Okay, kita ada penonton Najmi. Hi Najmi, KI, Aiman. Okay, mungkin you guys tengok ni agak delay daripada kita orang. Mungkin sebab kalau menonton di YouTube dan Facebook dia memang agak lag sikit lah. Okay, but it's okay. Okay, so kalau ada any questions, okay, boleh tanya. Okay, dulu tu menonton di YouTube. Thank you so much. I think tak ramai saya yang menonton di YouTube. So thank you guys. Okay. Aku perlukan banyak lagi penonton di YouTube sebenarnya. Mungkin patut stop Facebook lah. But Facebook have a good audience, so that's why aku. So ada orang ada guna YouTube kan, prefer YouTube. Ada orang prefer Facebook. So we'll see lah. Okay. So That's true. alright. Continue with our topic. Okay. So kau bagi tahu aku, you have this one company, right? Is it yang mana kau check condition of the second hand car kan, ataupun kereta terpakai lah, right? Is it your company, kau yang start it ke ataupun kau bekerja di company tu? Okay. So, nama syarikat ni, boleh tak share nama syarikat sikit? Boleh, sila, dipersilakan. Boleh Okay. Alright. So, nama syarikat ni ialah Autofacts. OTOFACTS. Okay, Autofacts. Okay. So, Autofacts ni sebenarnya kita orang jumpa pun macam orang kata takdir lah, jumpa jodoh dalam hati tu. Okay. Bila jumpa jodoh kita tahu je kan, we're meant for each other kan. So, bila di dalam situasi tu, masa tu saya bekerja dengan satu syarikat jugalah, kerja lama saya. Tu full time job. Okay. So, Autofacts ni pula, ni adalah hasil kelahiran daripada salah seorang partner dalam syarikat ni. So, saya ni kira macam co-founder lah kepada syarikat Autofacts ni. So, this is our startup that I helped to build from scratch. But this was actually started by someone else. So dia memerlukan bantuan pun, saya pun datang lah macam, perlukan bantuan, jom saya tolong. Saya pun suka projek ni. Okay. So just to clear out, okay, even though kereta Autofacts ni memang kita orang fokus on buat masa sekarang untuk kenderaan terpakai, tapi in essence dia macam tak accurate. I see, okay. So more or less Autofacts ni sebenarnya is a startup company that focuses on providing information tentang kenderaan terpakai. I see. Faham. So dia fokus more on the pasal facts kereta yang terpakai ni lah. Betul. I see. Then maybe kau boleh cerita sikit lagi extra pasal company, like apa betul-betul main service you lah. Okay, like how people can dapat benefit from your company. Okay. Alright. So in essence, apa yang orang selalu nak tahu bila kau nak beli kereta? So bila kau beli kereta baru, macam kau pergi dekat roadshow atau kau pergi dekat dealer, dia akan bagi brochure. Okay, dia akan beritahu, kereta ni ada specs macam ni semua. And you know for sure takkan ada orang bawa dah kereta tu sebab tu kereta baru. So kau dah dapat in essence, benda baru dalam plastik, fully wrap, harga boleh tahan sebab dia benda baru. You always have that. Tapi bila kita nak beli kereta second hand, especially kat Malaysia ni lah kan, itu yang jadi kelakar je. Terkentut sikit bila nak beli kereta terpakai ni. Tengok dealership second hand, dah lain macam muka penyangak habis ni. Tak jadi lah. Pergi dealer baru. So pergi kereta beli Proton lah, Pro 2 lah, beli baru, no hal. Tapi sebenarnya kita dalam Malaysia ni antara negara-negara yang banyak membeli kereta sebenarnya. Antara orang-orang yang mampu dan berduit jugalah beli kereta. So Autofacts ni, in a way, what we do or what we try to label ourselves is we're a business intelligence company that provides valuable information and data and holds the largest database for automotive records. So all this data, all this repository, all this information about your vehicles
that we can try to obtain, we will share it to potential buyers that wants to buy your car. So this is the start of our company lah. I see. So from there, we will explore together more information, not only on cars, so possibly for other aspects in life as well. So itu rahsia kerajaan lah, rahsia company lah. Tak boleh share lagi lah. Baru nak tanya tadi. Boleh share sikit ke macam mana dapat? Oh, tak boleh. So kita kena conquer kereta dulu, baru kita boleh conquer benda lain. Okay. Itu Boleh buat aku macam the strategy lah. Okay, Itu but aku baru macam terfikir business strategy. Oh, okay. Okay, but aku macam terfikir like kenapa kau decide to, buka this kind of services, macam aku kata tadi kan, during pandemic kan, which is orang maybe kurang keluar berjalan, so which mean mungkin orang kurang membeli kereta lah, and but kenapa kau decide to buka this kind of company ataupun services? Ada mungkin kau nampak masalah yang kau boleh tackle ke? Okay. So in essence, Autoflex is a company yang ditubuhkan lewat tahun lepas 2020 pada bulan Disember. Tetapi sebenarnya the inner workings of the company has been done for more than 10 years already. So the founder itself has been doing the work for the past 10 years. Dia slowly grind, dia slowly build up relationships. So bila last mile dia nak tubuhkan the syarikat, baru dia saw an opportunity. He found partners to help him with, termasuk saya dan beberapa rakan lain juga, untuk betul-betul start the syarikat. Okay. So why is this a very important issue? Kenapa during pandemic? Sebenarnya pandemic ni datang bukan pada waktu yang orang kata maybe dia macam satu a blessing in disguise. Okay. So I'll just give you some fakta lah untuk Fauzan dan penonton tahu sikit lah. Okay, pada tahun 2015, a study was shown that the normal household in Malaysia has an average of 2 cars. In 2015, that was the average. Satu rumah tu sekurang-kurangnya ada 2 kereta. Tetapi masuk tahun 2019, the number jumped from 2 cars to 4 cars. Oh, double Double. And it has been averaging between 4 to 3 cars on 2019. When the pandemic struck, it actually causes people to buy more, and not only buy new cars but buy used cars. So bila jadi benda macam ni, orang perlukan security, a sense of security. Orang dah hilang dah kepercayaan untuk mendapatkan apa orang kata, bila naik public tu kita terbuka kepada setiap satu infectious yang ada kat dalam kereta api tu, ataupun bila naik public bus or any form of transportation, all the potential infection is there. So orang dah tak percaya. And especially now, especially bila mak bapak ni tengok anak dia naik public lah semua kan, mesti dia macam, alah tak selamat lah, belilah kereta kancil lah, kereta wifi ke, belilah kenari satu buruk-buruk, tak apalah, tak apa. So everyone wants a car for their individual children. Kalau anak ada keluarga tu ada 6 orang, 6 kita lah dekat situ. Logik. So sekarang ni, zaman sekarang nak beli kereta first hand, kereta baru, siapa dia mampu beli kan? Betul. Nak beli kereta baru tu, anak yang first time nak bawa kereta, memang jarang lah orang nak beli kan. Betul. Unless tu anak kayangan tak apalah. Tapi untuk M40, B40 macam kita ni, kita kena usaha lebih. So di situ dia kata, okay, the logic thing is, jom kita ambil kereta second hand. Betul. Maybe dia dah ada kawan-kawan baik dekat dealers, dia dah ada rakan-rakan mekanik, dia dah tahu okay, kereta macam ni elok, kereta macam ni tak elok. So dia dah ada a bit of intel in terms of what dia boleh beli. So daripada situ dia selesa sikit dia beli. Tapi kat situ pula problem dia datang. Problem dia tu? Contoh macam orang tak ada ilmu pasal kereta. Orang tak ada kawan-kawan yang kerja dekat mekanik ataupun bengkel. Orang tak ada kawan kat bahagian dealer. So dia tak tahu. Dia Google pun dia macam, oh rupanya kena bawa ni. Tapi dia still have that sense of
tak percaya pada dealer ni kalau dia nak beli kereta second hand. And duit dia dah kumpul lama nak buat deposit 10% tu. So dia rasa berat nak beli. Faham. So that's where we come in. Dari situ Autofacts akan cuba memberikan sebanyak maklumat yang diperlukan, maklumat-maklumat yang sahih untuk membukakan hati tu untuk beli kereta second hand tu. Untuk beri kepercayaan lebih lah. Exactly. So kita nak ciptakan satu transparansi di antara kereta, pembeli kereta baru, kan, owner kereta second hand tu dan juga dealer. Sebab nak kata dealer semua jahat tak juga. Betul. Tapi ada kes di mana dealer memusingkan odometer ni mileage lah. Mileage kereta tersebut. Contohnya kereta tu dah bawa sampai berapa? 500,000 km dah. Contoh lah, tapi tu teruk sangat lah. Tu teruk betul tu. 100,000 km dah bawa. Okay. Kan? Tapi dealer tu bila dia nak jual tu dia tukar balik. Dia tukar ke 30 km. So benda-benda macam tu pembeli tak tahu. 30 km, 30,000 je. Boleh beli ni, baru lagi ni. Tapi sebenarnya dah 1,000 lebih. So itu yang kita orang try nak berikan ilmu kepada pengguna, pembeli dan juga penjual. Itu essence of what we are trying to achieve lah. So you guys punya secret recipe adalah macam mana untuk dapatkan info-info tu lah. Exactly. Alright. Just to share a bit of information juga. Okay, benda ni bukan benda baru untuk kongsikan information about kenderaan. Okay, for example, dekat USA atau Canada, syarikat yang berkongsikan ataupun dia macam more of a government institution lah and a privatized institution called Carfax. Okay, so Carfax ni is a commercial web-based service that provides vehicle history reports to either individuals atau to companies. And they have been there for like the past few years already. Berapa puluh tahun dah diorang ada. So semua sejarah kenderaan diorang dah simpan. And macam mana diorang dapat? Diorang dapat daripada owners tu sendiri. So tu USA and Canada, one of the highest manufacturers of cars in the world. Okay, then we can go to UK pula. UK ni tak payah cakap lah. Dia ada satu benda called HPI check. And this has been done since 1938, di mana dia orang dapat data daripada Driving and Vehicle Licensing Agency. Dia punya DVLA lah. And dia orang kat sana, dia orang boleh dapatkan data National Mileage Register, Police Records, Insurance Company, Finance Houses and Industry Bodies. Maknanya all these factors, all these bodies yang ada kat UK are required to give information on the cars to the UK Ministry of Transport to register the vehicles. So you know the entire picture of the vehicle. And over that, it is all open data. I see. Okay, itu mungkin di luar-luar negara. Ada mungkin Malaysia, how about Malaysia? Adakah ada a certain company yang mungkin buat lama lebih kurang macam korang buat? Tak ada. Tak ada Oh, okay. Tak ada. Okay, itu rasanya kita boleh simpan lah untuk soalan dah sekali sebab itu saya kena share untuk educate semua orang. I see, Itu di mana saya rasa bersama What The Happen dengan Fauzan ni, saya mungkin serba sedikit dapat share kepada para penonton tentang apa yang kita boleh buat as part of the community to help out with this transition. Maybe bukan syarikat saya yang buat, maybe syarikat lain. Tapi at least the public will know. Okay. So soalan tu kita simpan hujung-hujung sekali lah. Okay, kita simpan sikit lah. Okay. Alright, maybe kita boleh go for pasal kereta tu sendirilah kan. Okay, contohlah orang nak beli kereta. Okay, so apa info-info yang mungkin perlu diorang tahulah untuk sebelum membeli kereta tu? Okay. So before nak beli kereta second hand ni, ataupun nak beli kereta apa-apa dululah. Mula-mula kita kena tanya diri dulu. Kita kena ukur baju ikut badan kita sendiri. Kita nak beli kereta tu untuk menunjuk ke? Kita nak beli kereta tu untuk nak bawa pergi kerja ke? Atau kita beli kereta tu untuk family ke? We have to know the type of car that we want.
And seterusnya kita kena tahu lah bajet kita berapa. Okay. Betul. Selalunya kereta ni, kalau kita beli kereta baru, by the time kita dapat je kunci kereta, contohlah ni kunci kereta, kita dapat je kunci kereta tu, harga kereta tu akan turun sebanyak 20%. Belum guna pun lagi. Belum guna lagi. Dia dah tukar from new to used, 20% dah turun harga kereta tu. Okay. And every year you use the car, it will go down another 10 to 15%. Faham. So itu reality. Itu memang tak boleh dibuat apalah sebab itu wear and tear. Sebab kereta memang akan haus, kereta memang akan perlu diganti. So itu tak boleh diubah. So untuk pembeli yang nak beli kereta second hand, saya cadangkan untuk ikut beberapa prosedur lah yang kita kena tahu. Mula-mula kita kena buat background check on the kereta tu sendiri. Mula-mula kita kena buat bajet kita ada berapa. And sebenarnya bagus untuk kereta terpakai ni ialah untuk orang yang nak jimat duit, memang sesuai beli kereta terpakai, kereta used car. Sebab trend kat Malaysia ni atau trend kat mana-mana je ASEAN market ialah untuk kereta baru, setiap tahun kereta baru yang dibeli tu dalam tempoh masa 5 ke 7 tahun dia akan dijual balik ke market. Maknanya contoh kalau dalam setahun kita jual kereta baru dalam 500,000, okay, 5 tahun kemudian this 500,000 car akan masuk balik ke market as used car. Logik. So daripada situ, and then that year yang sepatutnya jadi used car tu ada pula kereta baru yang masuk. Okay, betul. So dah ada influx, ada kereta baru banyak, kereta lama pun banyak juga. Banyak, betul. So kalau kereta baru ni masuk, kereta lama ni nak pergi mana? Betul. So itu antara banyak orang tak tahu. Macam beli kereta lah. Ya, tak apa nak jadi kereta ni. Tak terfikir pula macam tu. Tak terfikir macam tu. So atas tu contoh kereta baru, kalau setiap tahun average sebanyak around 450 to 500,000 cars akan dijual baru average. Tapi kereta lama yang 5 tahun lepas yang dah habis loan payment diorang, dah habis 5 tahun, jual kereta ni, beli kereta baru, kereta tu akan masuk balik ke market. So double dah yang ada, baru dan yang lama. So it's always a good idea, especially now during the pandemic, bila ramai orang nak beli kereta and they can't afford a new car, just go to the used car market. And there's a lot of platforms macam Mereka, Carousel, there's a lot of online platforms for you to go and look for used car market. And disebabkan itu Carousel, Mereka semua tengah booming sekarang. Carousel recently just got their own influx of funding from other sources, di mana diorang akan expand to other ASEAN market. Kenapa? Maknanya it's not only happening in Malaysia, it's happening in Philippines, in Thailand, in Indonesia, all the other ASEAN countries. They are expanding their search to buy used car market. So you can start there. Go into the platform. So you go to the platform, you know what kind of car you can get, you can know what kind of budget you need. Tapi usually kalau beli kat platform-platform macam tu, dia upskill harga dia. Ya, biasalah, normal lah. Biasalah tu. Kalau nak lagi murah, ni style orang kampung lah. Kalau nak lagi murah, pergi dealer sendiri. Kalau nak lagi murah, pergi kat mudah. Nak lagi murah, pergi dengan orang yang nak jual. Ya, deal directly dengan orang. Betul. Exactly. So that's how you know. Okay, then once you dah zero into the car that you want, okay, that's where you need to do a bit of macam nak melamar orang lah, kena lah do background check sikit kan. Betul. Nak tengok dah pernah accident ke, kakak ni pernah accident ke, kakak ni pernah masuk bengkel ke. Betul. Kakak ni dah overhaul berapa kali, kakak ni pernah masuk banjir ke. Faham. So kita kena check some of this info. Maksudnya kita nak tahu contoh kereta tu dibeli kat Pahang. Kat Pahang, kat negeri-negeri macam tu yang banyak banjir, kita tak tahu kereta tu dah pernah masuk banjir ke, dah pernah kena tsunami ke, betul, pernah terbakar kat mana-mana, kita tak tahu. So that's our job to know, and that's the dealer's job to tell. But sometimes dealer pun tak tahu. But all this information tak dikongsi macam tu je. Okay, so then how your company works? Is it you guys can bagi information macam tu? Okay, so AutoFast ni what we do, okay, for now as a company,
we focus on selling recon data. Maknanya kereta-kereta recon yang dijual oleh UK, Jepun, USA. I see. Okay, untuk left hand drive macam kat Malaysia, untuk right hand drive macam kat Malaysia ni, so kita ambil kereta daripada Japan and UK lah. Okay, so kereta-kereta daripada situ, so kereta UK dan Jepun akan diimport ke Malaysia. Dan data-data yang tu kita ada sebab memang UK dan Jepun ni memang dah pegang data tu. Faham? Dan sama dengan USA juga. So macam syarikat Autofax, kami juga menjual data ni kepada negara lain selain daripada dekat Malaysia. So kita ada jual dekat Singapura, kita ada jual dekat Cambodia, kita ada jual dekat Philippines juga. So all these countries are buying reports from our website. I see. Because we get our information of the recon data from other countries. So these data are already there. So apa kita buat, kita jadi representative to them that they appointed because they trust in our service, and we share it to people who wants to buy it. So we share it to either Malaysian yang nak beli kereta macam Fauzan dengan Alif, nak beli kereta second hand, atau kepada syarikat-syarikat besar atau bank yang mana nak beli sebelum dia nak keluarkan loan, dia nak tahu okay, kereta ni macam mana, apa value kereta ni. Okay, faham. So you guys lebih spesifiknya adalah lebih kepada menjual those information lah kan. Korang tak adalah boleh kata, kan korang boleh kata jual kereta juga, tak lah? Tak, that is what we are aiming for, but itu dah masuk dalam orang kata bidang orang lain lah. Memang kita akan masuk, tapi dah ada banyak player dah dalam that agenda. So kita biarkan orang yang lebih banyak duit, lagi banyak kepakaran buat. Okay, faham. Sebab nak buka bisnes jual mungkin beli future lah, ni mungkin bukan future murah. lah. Ya, betul. InsyaAllah in the future. InsyaAllah. Betul. Alright. So salah satu benda yang macam kata tadi, Autofax, main produk kita ialah recon data from other countries, UK, Jepun and USA. Tapi apa yang kita orang cuba nak ubah persepsi Malaysia, ubah persepsi penduduk, ubah persepsi kerajaan Malaysia ialah untuk dapatkan data daripada penduduk Malaysia dan kerajaan Malaysia sendiri. Oh, betul ke tu? Betul. Data Malaysia tak ada. Relax. Memang relax. Memang langsung tak ada. Semua ada, tapi semua ada ni saya punya. Saya tak boleh kongsi. Faham. They work in an idea where, so okay, senang kata Malaysia ni punya data all segregated, berterabur. And no one is willing to share. Faham. Tak kira distributor, tak kira kerajaan, tak kira dealers, tak kira bengkel, semualah. Semua tak nak kongsi. Faham. So in a way nak cakap macam tu, itulah realitinya. Itulah yang terjadi di Malaysia sekarang lah kan. Betul. So itu juga adalah sesuatu yang kami usahakan lah untuk moving forward, untuk dapatkan data. So Malaysian punya data is something that we're quite proud of, is that kita orang Autofax ada jual data syarikat Malaysia. Maknanya contohnya kalau nak tahu kereta tu, sebab data dapat, kita orang alhamdulillah dah kerja lama dengan beberapa syarikat insurans. So kita boleh dapat data insurans kenderaan tersebut. Maknanya kalau kita tahu kereta tu pernah total loss atau total wreck, di mana dia akan write off kereta ni, okay, ni dah total loss, total wreck, tak boleh buat apa dah, insurans pun tak boleh nak bayar dah. At least itu satu maklumat yang kita tahu. Betul. So moving forward, kita nak tambah lah lagi banyak information. Betul. So kira for now you guys boleh tahu macam information yang mungkin terlalu yang besar-besar lah, kes-kes macam tu je lah kan mungkin, tapi mungkin kejadian-kejadian kecil lain itu masih tak dapat lagi lah. Masih perlu ditambah baik lah. Betul. Macam okay, one of the issues yang kita, bukan one of the challenges lah yang kita ada ialah orang, banyak bahagian kerajaan dan bahagian agensi ni, diorang selalu kata information kita nak ni PDPA. Information korang nak ni rahsia pengguna, rahsia kerajaan, tak boleh dikongsi. Tapi the way yang kita orang nak move forward is that information yang kita nak tu
Yes. Sorry, information yang kita orang nak tu is something that kita orang boleh develop sendiri untuk make sure kan the development of the information is clear. Maknanya Yes. the Kenapa? information that you're doing is very very clear. Sorry, lag sikit. Aku rasa bukan internet yang lag, kau yang lag. sorry. Okay, Okay. so information tu yang kita orang nak, kita selalu nak kena make sure yang the actual information tu tak kacau langsung dengan PDPA. Bermaksud, Ya. contohnya bila kita bagi satu information, contohnya kereta ni total loss atau tidak? Yes. Ya. Atau no. Faham. And then kita dapat tahu sama ada kereta ni pernah masuk banjir atau tidak? Yes atau no. Kita nak tahu kereta ni pernah accident masuk bengkel berapa kali? 1, 2 or 3. Ya. Kira Kita tak perlu spesifik sangat pun lah. Betul. We Ya. don't know. Macam okay, kau nak tahu kereta ni berapa kali accident, tapi kau tak nak tahu pun kedai mana dia pergi. Ya, betul. Kan? We don't need that information. So in essence, our data yang kita dapat ni are all pure information to say whether it's a yes or no. Tapi Faham. bila kita try nak introduce this concept to all the other agencies and kerajaan, dia orang macam very, tak boleh PDP, tak boleh, no, tak boleh lah, tak boleh. So kalau kita tak boleh tukar from kerajaan perspektif, it's better we work for the consumer perspective. And one of the information yang saya rasa one of the perfect information yang kita dapat a perfect report is actually from the Japan report. Because Japan reports memang full-fledged bagi semua data dia bagi. So for example, dia orang ada bagi macam for example, dia orang ada bagi history report on your mileage. Okay. So mileage tu dia akan tanya bila first service, bila second service, bila third service, bila fourth service, bila fifth service. So the entire history bila you hantar pergi service semua ada. Memang tak ada sorok-sorok lah. Pula. Tak ada sorok-sorok. Tapi dia tak bagi tahu lah, dia tak bagi tahu kedai mana, tapi dia bagi tahu data source tu daripada mana. Data source tu pula ialah from the government itself. Memang government tu minta daripada setiap bengkel. Gila babi. And then dia akan tahu pula inspection tu untuk apa. Macam kita ada inspect puspakom untuk di new road tag ke, atau kita ada inspect untuk hantar pergi jual ke, untuk inspect. Dia akan beritahu sebab apa dia buat inspection tu. Faham? And then kat Japan pula dia akan tunjuk juga if let's say kereta tu ada contoh macam Honda dulu ada isu airbag recall history. Okay. Dia akan panggil sepatutnya lah kat satu dunia ni Honda ada isu dengan airbag dia orang. Tapi dia orang sepatutnya panggil balik semua kereta Honda kat Malaysia ni untuk buatkan balik pembetulan pada airbag dia orang. Itu maksudnya recall history. Tapi di Malaysia dia tak ada akta daripada Honda atau akta kerajaan yang membolehkan dia orang membuat. Maksudnya dia orang boleh buat tapi dia orang just tak nak. Sebab tak penting pun nak jaga image. Bukan nak cakap Honda tak elok je kereta Honda tu. Tapi for that one particular model ada isu lah. So as a pengguna mestilah kita nak tahu sama ada kita tahu kereta jenis ni pernah ada recall tapi dia buat ke tidak. Kita tak tahu kan. So dia nak kena tahu recall history tu ada ke tidak. Maknanya dia pernah buat ke tidak. Okay, faham. And then seterusnya kita boleh dapat tahu juga dia punya, contohnya kalau kereta tu for example Jepun, dia ada Nagasaki, dia ada kawasan that was flooded with nuclear waste. So kat Japan punya report ni dia tulis lah, is it within the proximity, is it exposed to nuclear punya nuclear punya radiation. nuclear punya radiation. So setengah orang tak tahu benda tu. Dia beli kereta recon daripada Jepun macam kereta Jepun semua okey, tapi dia tak tahu ni daripada Nagasaki, sebab tu murah semacam. Esok-esok jadi S-Man. Tu kan best case scenario. Tumbuhan tu kepala baru macam mana? So in a way, those kind of information is actually way better in terms of getting a clearer picture in the type of car that you want to buy. Faham. Itu kalau kau nak beli kereta recon. Sebab tu kereta recon senang sangat orang nak beli sebab all the information is there.
Betul. Sebab tu orang lagi percaya beli kereta recon daripada beli kereta Malaysia. Logik. Okay. So I mean my family pun memang kita orang semua menggunakan second hand kereta lah. Okay, so kita orang memang ada kenalan yang my father ada kenalan yang boleh dipercayai lah. And of course lah, aku boleh cakap yang tak semua experience yang kita orang ada is a good lah. And of course lah, ada kereta yang mungkin ada sedikit kekurangan and everything. But in a way okay je sebenarnya, tak ada masalah untuk beli kereta used ni. And walaupun mungkin kita orang tak dapat lah info yang sedetail mungkin apa yang Autofacts boleh offer kan, but hopefully lah macam aku kata yang mana mungkin data-data ni kita boleh transparency, boleh buat jadikan dia transparent lah, bukannya nak tahu detail sangat pun, but kita just nak tahu condition kereta tu je, betul tak? Alright, okay. So kita ada ada satu question di komen, okay. Alright, by the way, hi Ilya, hi Izzian. I don't know whether you guys still in the live, okay. Adik-beradik ni, okay. But hi, thank you for being here, right? Okay, then kita ada soalan daripada Rizam, okay. Alright, tak sure, okay. Boleh dapatkan pandangan tak? Okay, dia nak pandangan daripada kau, mana satu keputusan yang lebih menguntungkan pengguna? Usia second hand berapa tahun dari tarikh pengeluaran dianggap sesuai? Sebab kawan saya beli kereta second hand, loan 7 tahun 300 sebulan. Bagi saya baik new car yang monthly lebih kurang. Dah tak payah pening maintenance wear and tear. Faham? Okay, so untuk soalan ni, mula-mula terima kasih Encik Rizham Abdul Wahid. Ya, betul. Okay, so technically soalan ni is actually apa orang kata two sides of a coin, depending on the pembeli sebenarnya. Okay, so mula-mula kita kena fikir dulu, macam saya tanya tadi, kereta ni dia nak guna untuk apa? Kalau dia nak beli kereta baru, let's say kalau dia nak beli kereta baru, it's always a good idea if you tak ada contact atau you tak ada macam kenalan yang kerja kat bengkel, dealers yang you tak ada orang yang percaya, it's a good choice, yes, to go to buy a new car. But if you are someone that has the expertise ataupun you dah buat your research, you dah buat your interview with all the people that you know, going there financially, it's a good idea to just go for the whole car. Tapi sebenarnya saya tengok ni pun 7 tahun 300 per month, sebenarnya dia boleh kurangkan lagi. Maknanya kenapa dia buat 7 tahun tu, sebab selalunya bila dia ambil masa lagi lama untuk kurangkan the payment and to actually reduce the the commitment lah pada bulanan yang dia ada selalunya. Sebenarnya 7 tahun ni pun dah extend sangat. Dia can usually go 5 years, tapi dia akan tambah jadi 400 lebih lah. Ya, betul. And dia tengok juga pada kualiti kenderaan tu. So usually 7 years for RM300 for a second hand car is actually depending on the car itself. If the car is going to be used for personal use, and I mean if you want to do for a daily drive, you really have to look into the background of the car. Because betul cakap Encik Rizham, sebab kalau kereta baru, it's much more worth it. Tapi dia takkan dapat lah RM300. Dia akan dapat lebih daripada tu lah, 500, 400, 600 ringgit. Sebab kereta baru. Betul. I think plus, macam okay, teruskan. Oh sorry. Plus kalau untuk kereta baru ni, untuk dia afford dengan harga yang sama, maybe safety requirement dia tak sebanyak kereta second hand tu. Mungkin kereta second hand tu ialah Honda Jazz tahun 2014 kononnya. Kereta tu dah ada 6 airbags, 6 ke 4 airbags. Tapi untuk kereta baru macam kereta kancil ataupun kereta Viva yang lama, maybe ada 2 airbag je. Logik. So ataupun kereta Myvi yang the lowest spec, tu saya tak ingat lah berapa airbag yang dia ada, but probably pros and cons dia ada kat situ pula. But all in all, it goes into the affordability scale. Maybe dia boleh dapat kereta yang lagi murah daripada tu lah, maybe tak sampai 7 tahun, maybe yang boleh buat 5 atau 3 tahun dengan 300 bulan. Kereta maybe bukan kereta yang terbaik di pasaran lah. Tapi kalau dia nak buat 7 tahun, RM300 untuk kereta second hand, you really have to look into the history, and that's the service that we provide as well.
Ya, itu macam Alif cakap awal-awal tadi lah, dia benda ni is a choice for user sebenarnya kan. Either nak go for new car ataupun maybe nak go for used car. And both ada pros and cons lah kan. Betul. Macam Izam kata lah, kalau beli new car memang tak payah pening pasal monthly, fikir pasal maintenance and everything. But mungkin untuk orang yang kekurangan budget, pilihan diorang adalah lebih kepada used car lah. So, and I think betul lah Alif, so aku rasa memang knowledge orang pasal used car ni mungkin kurang. I mean, bukan tak ada langsung yang siapa orang tak percaya used car, but mungkin kalau more knowledge pasal benda ni, mungkin orang akan lagi tak ada masalah lah, and mungkin boleh kurangkan berlaku macam aku kata lah, experience yang mana beli used car, kereta mungkin tak cantik lah, baru pakai leather je dah ada lots of problems kan. Betul. So mungkin boleh kita patah balik ke soalan yang kita tangguhkan tadi. So how we want to solve it lah, how we want to hopefully in the future benda-benda macam ni tak ada masalah. Okay, so soalan ni sebenarnya quite interesting juga, as to say sebenarnya few cabaran juga yang kita face. Macam saya mention tadi, nak dapatkan data ni ada je kat Malaysia. Data ni ada je kat semua tempat. Tetapi dia berterabur. Nak susun jadi satu senang. Berterabur tapi orang tak bagi nak susun, tu yang susah. Tu masalah tu. Tu masalah. So apa yang kita orang nak try buat ialah sekarang ni ialah kita orang nak dapatkan all this information yang ada dekat luar tu. Maknanya kita nak dapat for example macam maintenance ataupun time dia service. Maknanya kita nak tahu kereta ni dah berapa kali servis. So kita tahu dia dah servis 4 atau 5 kali. So kurangnya dah ada 60,000 kilometer dah. Kita tahu kat situ. Kalau dah servis at least 4 kali. Maknanya kalau dia servis 8 kali tapi mileage baru 20,000, kita tahulah dah ada isu kat situ kan. Ya betul. Ada problem lah kat tengah tu. Exactly. So you tahu dah ada isu dah dengan kenderaan tu. Data yang simple macam tu boleh banyak membantu orang. And paling best, if kita boleh tahu time dia servis tu apa yang dia tukar. Contohnya dia ada tukar minyak brake, atau dia tukar certain part, atau dia banyak tukar engine part. Kita tahu this particular issue untuk kereta ni kat engine dia. So berapa banyak duit yang diperlukan untuk future services. Maknanya kita dah boleh expect dan kereta ni banyak isu dekat exhaust. Okay, maybe bila kau beli kereta ni kau expect to spend about 2 to 3,000 untuk tukar exhaust, or maybe more, sebagai contoh. And you tahu kereta ni ada isu dengan dia punya orang kata tu, dia punya alignment issue. How much you need to spend. So those are the information that we are trying to gather and to create a more intellectual data for people yang nak beli. Faham. So kita akan susun idea tu. So the only way to do this is if people are willing to share that information. So macam kau pergi servis kereta kan, kau pergi hantar kereta pergi servis. Okay. How do you share that information with other people? Kita tak tahu bengkel ada simpan data tu ke tidak. Betul tak? Betul. Kita tak tahu bengkel tu ada share dengan government ke tidak. Kita tak tahu. But what if we can provide a platform, and Autoflex will create a platform to work with that particular bengkel to gather your data of your vehicle that you service. So for when we now, get the data, memang boleh kata tak ada lah platform macam ni kan? tak ada lagi. There's no one in Malaysia that does this. So other than Autoflex, okay, Autoflex like I said earlier, provide our main source of business right now is to provide recon history reports. Betul tak? So kat Malaysia ni ada tiga company lain je yang buat benda yang sama. Satu ialah Autoflex. Autoflex. Yang kedua ialah Skrut. Ketiga ialah Recon.my. Okay, Skrut dengan Recon.my, Skrut hanya jual Japanese report sahaja. And UK untuk Recon.my hanya jual UK.
UK dengan Japan, if I'm not mistaken ya. But Autofacts jual semua. UK, Japan Kan? and US. US ni Okay. kereta maybe tak sangat lah. Kebanyakannya maybe motor Harley ataupun motor-motor superbike yang besar tu. So we have that data. So Autofacts ni cover a bigger range than all of them. Plus we're very flexible in terms of how we do our payments. Maknanya kalau kau nak, baru kau tekan order, baru bayar. You don't have to do any like prepaid top up ke, you don't have to do anything like that. So kau bayar, kau akan dapat email or reply within the system itself, or it will be emailed to you depending on what you like. I see. Okay. Alright. Kau ada nak sambung lagi ke? Pasal kau nak cakap something? No. Okay, so okay, tak ada. ada lagi, sikit lagi. Okay, So other silakan. than that, kita ada juga a few things yang kat Malaysia ni kita tak ada. So like I said earlier, data daripada Malaysia ni, even for the big players macam Carsem atau Mereka, diorang ni ada information bila kita tu dijual kat diorang. Oh, faham. Okay, kalau sesiapa kat luar sana yang tahu pengalaman, but if yang tak ada pun, kalau kau bawa kereta tu ke Carsem atau Mereka, they will do about like a 200 to 300 point check. What does this do is that they will evaluate each part of your car. Maknanya dia tahu, okay, ni ada kemik sikit, dia ada isu exhaust sikit, tayar dia ada haus sikit, belakang tu cermin macam ada letak sikit. So dia akan tahu the entire physical condition of your car at that point. Tapi sejarah dia tak tahu. Betul. Macam insurance claim tu semua, dia tak boleh dapat, hanya Autofacts boleh bagi. Correct. So that's why we work with some of them to provide that kind of data lah. Yeah. And kalau macam saya cakap tadi lah dalam soalan sebelum ni, kalau saya boleh provide the data in terms of the history reports of the car, berapa kali dia hantar pergi maintenance, berapa kali dia ada tukar that particular part, not only will you have a cheaper road tax to pay or the road insurance to pay, you know why? Because insurance are more willing to reduce your amount of insurance because they know exactly where the money is going. So the more information you can share with us as a service provider, so bila insurance nak check kereta ni, oh dia tahu, okay, maintenance dia memang hantar on time, parts ni dia tak tukar banyak sangat, all this part dia tukar on time, so mestilah insurance kereta tu akan lagi rendah sebab all the information ada. Betul. So benda ni yang banyak public tak tahu. So banyak public okay hantarlah pergi servis, tapi after that kita bawa elok tu je. But insurance, road tax, benda macam tu it comes after you take care of your car. Betul. So bila nanti kau nak jual kereta tu lagi senang. Betul. Logik. Not only you can sell it Carsem Mereka, you can sell it to Mudah juga, you can sell it to other people, then you have all the reports. Semua yang kau dah ada dah. Yang cakap, okay, macam mana kau tahu kereta ni elok? Tengok aku hantar servis ni semua on time. Betul. Semua part yang nak tukar, semua kau dah tukar. So not only you will get benefits in terms of paying a reduced amount of your insurance, but you also can get higher trust. Macam kau nak ambil orang kerja lah, mesti kau nak tengok SPM berapa, diploma resume dia lah. Resume dia lah. So your car has to have that. But now the only trouble is bila kita nak dapatkan dia punya diploma result, dia punya degree result, orang tak nak bagi. Itu je cabaran dia kita. Betul. Macam aku nak kerja dengan kau, tapi okay, road tax kau punya diploma cert mana? Tak boleh tu. Universiti pegang. Universiti pegang. Tak boleh, dia tak bagi. Universiti tak bagi. Tak boleh, dia PDPA. So for us it just doesn't make sense because other countries can declare that as open data, but kenapa Malaysia tak declare that as open data? So Malaysia has still a long way to go in terms of creating a more savvy services lah. Especially now, paling penting sebab Grab punya services semakin banyak, betul tak? Betul. So banyak kenderaan yang digunakan untuk buat servis Grab. Betul. Tapi bila kau nak beli kereta, kau tahu ke tak kereta tu digunakan untuk Grab ke tak? Oh, itu menarik kau. Tak tahu, mesti tak tahu kan. Tengok, kau beli kereta tu murah sekali, kereta tu guna untuk Grab. Masya Allah.
Tegur, kenapa cepat rosak ni? Ini kenapa kau tukar minyak lagi ni? Ya. Terus sebab kereta tu banyak guna kan, so mungkin Yeah. condition dia lebih teruk lah berbanding kereta used car yang lain kan. Exactly. So Alright. that's what we provide. Okay, menarik. Okay, kita mungkin boleh last question okay, daripada Rizham juga. Alright, thank you Rizham. Okay, macam mana dengan kereta clone? Boleh gather information juga ke? Oh, clone ni macam ghost car. Okay, kereta clone ni interesting topic because kereta clone ni dia banyak versi. Kat Malaysia ni especially, bila kereta clone ni dia banyak diguna, tak boleh nak kata banyak lah, but ada certain companies atau certain groups yang akan gunakan kereta-kereta yang dah total loss, kereta-kereta yang dah write off by insurance, and they will use this as a frame to create a new car, to create a car that can be used on the road. Sebab tu kereta clone. But in the essence of it, kalau kau bawa kereta yang dah write off as total loss, and then you can use it on the road again, selamat. Mesti kalau cakap selamat ke tak, aku akan rasa tak selamat lah kot. Okay, so that's a reason why other countries ban the use of clone cars. I see. Sebab tu if you go tengok show macam kat US, ada banyak show why they are able to buy clone cars for a way cheaper price. Sebab insurans dah tak tanggung dah. Kereta-kereta macam tu dah tak ada insurans langsung. If apa-apa jadi memang sendiri tanggung lah. Sendiri punya pasal lah. I would not recommend to get a clone car unless you really do not have the ability to buy a second hand car. I think better kau beli motor lah kot kalau macam tu. Exactly. Kalau tak nak beli, kalau kena jugalah beli kereta tu kan, belilah kereta second hand. Yes. Third hand pun jalan lah. Third hand pun boleh lagi lah. Just jangan clone car. If you know that car has been write off. Alright. Okay, thank you Rizham. Alright, okay. I think kita dah punca. Okay, maybe Alif, mungkin orang ramai yang menonton ni mungkin nak tahu lebih lah pasal Autofacts. Like, macam mana diorang nak tahu pasal Autofacts? Alright, it's easy. We are on the social media. We have our Instagram page. We have our Facebook page. We don't have a YouTube macam Fauzan ya. Sikit lah kan. Tak ada orang nak record belum kan. Belum lagi. So we also have our own website where you can actually buy the reports directly there. So how do you want to search for it? Senang je. You pergi kat Facebook, you pergi kat Instagram, you just type in Autofacts. OTOFACTS. Just type in Autofacts, OTOFACTS. TS. Okay, kejap aku. Autofacts. Sekejap aku tunjuk kat sini. Lebih kurang macam ni So dia ejaan dia? keluar autofacts.com. Betul ke ejaan ni? Kau tengok kat skrin ni, betul ke? Autofacts? Tak nampak lah abang. Kat nama aku, kat bawah skrin aku ada tak? Autofacts ni? Tak nampak Sekejap aku tunjuk. Tak ada? Autofacts, tak nampak OTOFACTS. Betul lah? CS, yeah, betul. Okay, so you guys boleh check out Facebook, Instagram dan juga website diorang lah, Autofacts. Right, ataupun maybe boleh dekat website terus Alif lah. Kat website Alif. So kalau kat website tu sendiri boleh tengok sendiri contoh report yang kita boleh jual, yang kita jual untuk kereta Nikon, dan contoh report untuk Malaysia pun ada kat situ juga. So you can just check it out. Semua kat situ. Alright, okay, menarik tu kan. Hopefully lepas ni Autofact bukan boleh saja sediakan untuk kereta recon, but juga semua pasaran used car di Malaysia juga. Alright, okay. Thank you Alif. I hope thank you so much for having all me today. the best for your company, okay. And untuk semua orang juga, okay. I think thank you yang watching. Sekarang pun ada masih ada yang menonton. Thank you so much. Sama ada yang menonton di Facebook ataupun di YouTube, alright, ataupun mungkin yang menonton ni di Facebook Sesta 16 lah. So lupa juga tadi aku nak buat awal-awal shout out to my sponsor, okay, Sri Mawar Bestari dan juga Sesta 16, okay. Sri Mawar Bestari bukan sahaja pusat tuition, but dia juga tempat belajar untuk budak-budak lah. So kita orang bukan mengajar untuk peperiksaan je, and peperiksaan pun dah tak ada sekarang, but it's a learning center lah untuk budak-budak. And kalau korang tak perasan, actually I'm wearing my friend's clothes, okay, Papa Grill. So apa yang aku nak cakap adalah
go support our local brand juga. Okay, especially during this hard time. Okay, so semua peniaga-peniaga kecil perlukan bantuan kita, and stay safe guys. Okay, itu sahaja daripada saya. Okay, aku Fauzan. Okay, I'm Fauzan. Together with me Alif. Okay, so jumpa korang lagi minggu hadapan. Bye bye. Assalamualaikum.